Okey. Teknik tepuk percussion untuk longgarkan kehak tangan kita dalam keadaan macam ni. Okey. Tepuk dia di kiri dan kanan badan anak. Tepi ni, tepuk. Tepuk. Jangan tepuk di sepanjang tulang belakang. Ini tak boleh. Tepuk tepi kiri, kanan macam ni. Tepi-tepi ni lah. Tepi ni. Ni untuk longgarkan kehak-kehak dia. Yang lama batuk kan, kehak dia ada tu. Lepas tu belah depan. Okey. Belah depan pula jangan tepuk kawasan ni. Tepuk di kiri kanan sama juga. Tepuk ni. Macam tu. Tepuklah, tepuk-tepuk kan. Jadi sebelum tepuk tu, sapu dulu dengan balm CF rub. Contoh macam ni lah kan. Untuk anak batuk. Sapu. Sapu dada dia. Dan boleh start. Tangan keadaan macam ni lah. Dia melengkung sikit macam tu. Tepuklah sini. Kena buat kerap-kerap lah. Bukanlah buat sekali dah lega. Tak. Buat kerap-kerap sikit. Okay. Okay. Itulah dia teknik tepuk percussion. Alah budak tidur.